Jadi, oleh itu kita akan berbincang mengenai kesan psikologi pandemik COVID-19 ini terhadap hmm. rakyat Malaysia secara amnya. Jadi, sebelum itu kita perkenalkan tetamu kita, hmm. Dr. Azmawati Muhammad Nur, pensyarah kanan ata ataupun kaunselor berdaftar di Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Assalamualaikum, Dr. Waalaikumsalam, selamat pagi. Hmm. Baik, Dr. Jika kita lihat pada situasi kini dengan peningkatan kes secara mendadak dan ia secara tidak langsung memberi kebimbangan kepada rakyat Malaysia secara khususnya. Kemungkinan besar persoalannya, kemungkinan besar sama ada PKP akan diadakan dan juga kita lihat di zon-zon merah PKP telah pun diadakan antaranya PKPD secara bersasar di beberapa bahagian di Sabah dan juga PKP, PKPB di Kota Kinabalu dan ini memberikan cerminan kepada rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Adakah kita akan kembali PKP dengan duduk di rumah dalam tempoh masa yang lama dan kesan psikologinya kepada rakyat Malaysia? Uh, terima kasih ya, Manawai, ya atas soalan itu. Sebenarnya kalau kita lihat, uh, kita lihat kepada 1 hingga 6 Oktober kesan ataupun uh, makluman statistik yang kita terima sangat tinggi berbanding Jun di mana um, statistik yang direkodkan ialah 270. Tapi lepas itu kita lihat meningkat 260 yang kedua ketiga tinggi. So, kemudiannya 372 dan semalam 691. Dan saya pasti ramai rakyat Malaysia di luar sana sebenarnya rasa takut rasa bimbang hmm. uh, dengan peningkatan yang um, setiap hari kita nampak very steady sepanjang Oktober ini hmm. ya dan uh, ini secara tak langsung memang kita akan memberikan kesan takut stress anxiety hmm. dan sekiranya ini tidak dibendung dia akan um, berada di luar kawalan dan ditakuti akan memberikan kesan kepada diri dan tadi um, soalannya adalah berkaitan sama ada ada PKP atau hmm. tidak hmm. semalam pun kalau kita lihat perutusan yang amat berbahagia perdana menteri kita beliau telah menekankan bahawa kemungkinan kita tidak boleh lagi mengadakan PKP kerana ia akan... Um orang kata apa mengganggu gugat daripada segi ekonomi dan social structure mm -hmm. tetapi kita boleh mengadakan PKPD di mana uh, keadaan zon-zon merah yang di bawah kawalan mm -hmm. sebenarnya bila kita kata tentang apa itu ketakutan dan kebimbangan ya kita kena lihat uh, kita kena faham apa itu covid-19 mm -hmm. dan kita kena faham bagaimana penularan itu berlaku mm -hmm. kita juga kena faham bagaimana ianya boleh uh, kita hendak tidak uh, merebakkan dia lagi mm -hmm. jadi uh, ini kita nak katakan kita perlu lihat kepada kesejahteraan psikologi diri. Apa yang kita maksudkan dengan kesejahteraan psikologi? Kita boleh takrifkan dia sebagai satu keadaan cara kita berfikir yang mungkin akan mengganggu atau memberi kesan kepada emosi dan juga tingkah laku ya. Dan apabila kita kata siapa yang mempunyai kesejahteraan psikologi yang bagus mm -hmm. maksudnya daripada segi emosi kita lihat kesejahteraan emosi kesejahteraan emosi di sini kita boleh um, terangkan ialah seseorang yang mempunyai emosi yang positif mm -hmm. ya seseorang yang mempunyai rendah uh, bila kita kata emosi positif apa itu emosi positif mm -hmm. bila kita tenang mm -hmm. bila kita gembira bila kita tahu bila berada dalam keadaan sesuatu tu kita boleh uh, uh, cope ya mm -hmm. dan uh, rendah atau uh, daripada sudut emosi negatif mm -hmm. yang uh, senang berasa tertekan yang yeah. mudah berasa marah maybe mm -hmm. yang yang uh, perasaannya negatif dan kita juga melihat bagaimana kita ingin uh, berfungsi berfungsi dengan lebih baik sebab mm -hmm. kalau kita terlalu takut atau terlalu bimbang ini mungkin memberi kesan kepada diri di mana kita tak boleh nak berfungsi secara normal. Mm -hmm. Kalau nak keluar makan pun takut, nak membeli barang pun takut. Mm -hmm. So ini akan mengganggu gugat dan kita juga perlu lihat satu lagi daripada sudut kesejahteraan emosi ini ialah mm -hmm. bagaimana kita melihat kepada kualiti kehidupan. Kita nak function as a normal person di luar sana kita nak lihat bagaimana kita secara umum kualiti kehidupan kita, bagaimana kita di tempat kerja dan keluarga. So bila kita kata juga pasal kesejahteraan psikologi ini, saya ingin membawa penonton um, bersama-sama kita fahamkan mengenai apa itu self-empowerment mm -hmm. atau pemerkasaan diri. Apa itu self-empowerment? Mm -hmm. Pemerkasaan diri ini ialah bila kita membuat satu decision making yang betul, mm -hmm. yang boleh membantu kita, yang mengenal pasti apa kelemahan diri, apa mm -hmm. kekuatan diri dan kemudiannya kita boleh Membuatkan satu hmm. uh, membangkitkan perasaan yang kita empowered atau diperkasakan untuk terus menjadi seorang yang lebih uh, apa, baik untuk meneruskan kehidupan uh, itu yang boleh saya kongsikan sedikit-sedikit. Hmm. Yang memang kalau kita kata takut tu, hmm. memang kita pun nervous takut itu hmm. adalah satu perasaan yang biasa yang kita memang kena kena pasti yang kita kena terima hmm. takut. Tapi sampai bila kita hendak membenarkan. Perasaan takut ini mengganggu gugat kehidupan kita. Hmm. Ha, ya, sebenarnya sampai banyak mana. Jadi kalau kita rasa kita tidak boleh berfungsi, kita perlu. Uh, empower self kita mm -hmm. perlu faham tentang kesejahteraan psikologi yang tadi saya terangkan emosi mm -hmm. dan kalau kita kata kesejahteraan uh, pemikiran pula cara berfikir bila mm -hmm. kita mengelakkan dari berfikir yang tidak rasional mm -hmm. kepada sesuatu yang rasional mm -hmm. dan bila kita lihat juga keyboard warriors kat luar sana yeah, macam yeah, semalam yeah. kan yeah. bila kita dapat uh, statistik 691 mm -hmm. um, tapi ada yang berkata di luar sana ya, mm -hmm. 891 macam bernikam mm -hmm. nombor pula tikam yeah, nombor yeah. dia orang cakap kata Jom kita tikam nombor 891-895-900. Bukankah ini sedikit sebanyak makin membimbangkan dan menakutkan lagi mm -hmm. uh, rakyat di luar sana. Jadi mm -hmm. kita juga kena main peranan ya, mm -hmm. untuk uh, bertindak balas mendengar daripada KKM sahajalah. mm sajalah. -hmm. So, ya. Yeah. Tapi uh, episod kebimbangan ini sebenarnya mm -mm. pernah berlaku dulu ketika Betul. kita mula-mula berhadapan dengan COVID-19 pada bulan Mac lepas ya. Mm -mm. Uh, ketika kita mula-mula uh, apa uh, diisytiharkan uh, negara perlu ada PKP. Mm -mm. Uh, waktu itu masyarakat uh, semuanya seolah-olah uh, tidak dapat menerima kerana Kena duduk di rumah, uh, tidak boleh keluar, tidak boleh bekerja dan sebagainya. Pendapatan juga terjejas. Mm -hmm. Tapi uh, apabila beberapa bulan selepas itu, apabila kita patuh pada SOP dan kita mengikut um, apa peraturan yang telah ditetapkan, kita mampu menempuhi uh, tempoh-tempoh genting itu dengan jayanya selama beberapa bulan yang lepas. Betul. Ya, kalau itu di, dapat kita landaikan. Dan mm. kini apabila naik semula, episod itu kembali uh, berlaku. Kita kembali bimbang. Seolah-olah so, kita um, tidak pernah berhadapan dengan situasi itu sebelum ini. tapi kita sebenarnya boleh. Jadi bagi doktor kita sebenarnya uh, perlu melihat situasi ini sebagai satu kaedah untuk kita ingat kembali apa yang uh, kita lalui dulu dan uh, lalui dengan tenang juga Betul. untuk kali ini. Yalah, tapi sebagai manusia mm -hmm. biasa mm -hmm. bila kita didepani dengan statistik yang tinggi macam semalam mm -hmm. ya. Um saya rasa saya pasti semua orang pun nervous mm -hmm. dan rasa kebimbangan itu semula. Mm -hmm. Betul apa yang you kongsikan sebentar tadi mm -hmm. bahawa kita telah melalui fasa PKP bermula 18 Mac mm -hmm. dan sekarang kita pun masih dalam tempo PKPP. Mm -hmm. uh, tetapi uh, dan uh, sebab tu tempo PKP tu pada awalnya memang kita uh, macam kita ada wujudkan talian kasih. Yeah. Terima kasih kepada Kementerian Wanita dan juga Lembaga Kaunselor mm -hmm. Malaysia kerana telah mengadakan talian kasih platform yang boleh diguna pakai supaya rakyat Malaysia mungkin boleh berkongsi isu mm -hmm. atau bagaimana untuk uh, berfungsi secara mm -hmm. normal. Yeah. Itu satu dan macam saya terangkan tadi uh, bila kita dah tinggi balik status tu jadi kita menyoal eh uh, adakah um, orang lain yang tidak menjaga uh, SOP apakah yang telah berlaku saya dah jaga my SOP tapi uh -huh. apakah uh, yang berlaku jadi sebenarnya kebimbangan ini memang akan wujud semula uh -huh. dan uh, bila kita kata tadi PKP ni bila semalam perutusan saya pasti jam 6 semalam uh -huh. memang ramai-ramai rakyat Malaysia duduk berkumpul di depan kaca TV untuk menonton perutusan yang amat berbahagia perdana menteri kita tapi bila kita tekankan semula sepatutnya uh, macam tadi yang telah diterangkan, sepatutnya kita berasa lebih tenang. Mm -hmm. Ya, itu yang sepatutnya, mm -hmm. itu yang ideal. Tapi macam saya terangkan tadi, mm -hmm. bila kita dengar semula kesejahteraan emosi itu, mungkin akan terganggu. Mm -hmm. Tapi sebagaimana kita ingin membenarkan, uh -huh. jadi kita kena take a step back, assess again the situation. Dan saya pasti um, pada waktu itu juga ada wujudnya daya ketahanan diri. Uh -huh. Apa itu daya ketahanan diri? Uh -huh. Bila kita dikatakan dengan norma baru, uh -huh. apa itu norma baru? Kehidupan yang baru kena pakai pelitup muka, duduk pun kena satu meter, uh -huh. tak boleh dalam confined space. Yang ini adalah SOP-SOP yang baru. Peraturan bila kita pergi, contohnya membeli, berah, membeli belah barangan uh -huh. di luar kita saya rasa kadang-kadang annoy hmm. because kita balik-balik eh berapa kali nak ambil suhu hmm. berapa kali nak isi borang ni berapa kali nak scan tapi itu adalah SOP SOP yang sebenarnya membantu so bila you kata tadi um, akan wujud ini memang ada tapi daya tahan ini hmm. sebenarnya yang memang saya rasa rakyat Malaysia ni memang dah ada sebenarnya hmm. tetapi uh, resilient kita panggil ya hmm. bagaimana kita adjust dari kehidupan yang sebelum PKP hmm. sewaktu PKP PKPP dan sekarang statistik meningkat. Hmm. So kita have to take a step back macam saya katakan tadi untuk menilai hmm. apa yang kita perlu buat. Adakah patut kita berasa Negatif yang terlalu banyak mm. berasa takut. Mm. Adakah mm. ini akan memberikan kesan mendalam pada kita? Kena hendak tak hendak kita perlu meneruskan kehidupan. Hendak tak yeah. hendak kita perlu bekerja. Mm. Jadi um, daya tahan ini bagaimana kita nak ada daya tahan ini? Kita kena ada perkataan-perkataan um, mm. energizer contohnya mm. Ataupun perkataan-perkataan uh, pemangkin mm. macam saya kata tadi self empowerment. Yeah. Kita kena make the right decision. Mm. Juga rasa tanggungjawab, rasa mm. bertanggungjawab, rasa mm. penghargaan kita juga kena ada self care bila kita kata self care apa tu self care hmm. apa tu self care self care adalah apa? Bila kita buat sesuatu yang kita suka hmm. kita uh, mengambil uh, masa untuk reflect hmm. kita rehatkan minda membaca buku mendengar muzik Probably boleh balik kepada spiritual. Hmm. Uh, ini adalah perkara-perkara yang boleh membantu daripada segi meningkatkan lagi resilient kita ya, yeah. daripada hmm. segi emosi, cara pemikiran hmm. dan adjust uh, pengubahsuaian tu daripada norma-norma um, yang terdahulu kepada satu norma yang baru. Hmm. Baik doktor, bila kita hmm. bercakap mengenai norma baru ini, kita dalam hmm. proses usaha untuk kita membudayakan norma baru dalam hmm. masyarakat kita. Sebelum ini mungkin Malaysia mematuhi norma-norma norma baharu tersebut dan SOP SOP hmm. tersebut tapi semakin lama semakin longgar pematuhan hmm. tersebut. Apa yang kurangnya di sini dari segi penyesuaian diri dalam masyarakat tersebut, dari segi pematuhan norma baharu dan juga SOP, apa yang kurang sebenarnya? Okey, um terima kasih. Saya berasakan bahawa bila kita ni, uh, manusia ni uh, kita lah, hmm. bila kita dah terlalu selesa, hmm. uh, macam tadi terangkan kan, hmm. selesa. Kita maybe mudah leka, hmm. uh, mudah uh, mungkin kita ambil mudah. Jadi bila kita nak nak, kita kena sentiasa aware bahawa this is uh, invisible satu yang kita tak nampak pandemik ni virus ni memang kita tak nampak hmm. sesuatu yang kita kena perlu sentiasa berjaga-jaga hmm. dan berhati-hati dan uh, bila kita kata nak adjust tu uh, tu sebabnya kita kena ada uh, awareness hmm. dalam diri dan kadang-kadang bila kita sendiri di luar sana, bila kita pakai pelitup muka tetapi ada orang yang pakai di bawah hidung cara pemakaian yang ya. tidak tepat. Dan mungkin ada juga yang pakai tapi ada letak kat bawah dango. Macam-macam cara yang kita lihat. Jadi kita sama-sama kena mainkan peranan. Kita boleh menegur dengan cara yang baik kita boleh menegur sahabat-sahabat kita untuk cara untuk memakai, untuk berhati-hati tetapi sebenarnya bila kita kata uh, conditioning, itu adalah perkataan mm. yang sesuai yang saya ingin kongsikan bila kita dah terlalu biasa mm. dengan sesuatu keadaan, kita dah conditionkan diri kita dah berasa macam ah, I, we're okay, so di Malaysia ni selamat mm. sebab dah keluar pun di seluruh negara, di seluruh dunia di mana Malaysia diangkat sebagai salah satu negara yang maybe, uh, bukan maybe memang sangat bagus daripada uh, penekanan SOP dan rakyat nya sangat um, patuh. Kalau orang kata duduk rumah memang duduk rumah, Hanya segelintir sajalah. Hmm. Itu memang ada tetapi uh, itulah kita kena sentiasa aware hmm. dan kita kena sentiasa ada rasa tanggungjawab tu. Baik. Awareness hmm. tu sangat penting. Hmm. Yeah. Um satu lagi golongan yang ketika ini saya rasa sedang berada dalam teka-teki adalah golongan ibu bapa ya. Hmm. Sebab so, dulu ketika PKP pun uh, kita COVID mula melanda, ibu bapa sangat risau untuk menghantar anak, anak ke sekolah dan sekolah dia tutup sepenuhnya. Tapi sekarang hmm. walaupun kes meningkat uh, sekolah masih lagi di benarkan buat operasi dan hanya di kawasan tertentu sahaja ditutup khususnya di kawasan PKPD. Yes. Jadi bagaimana um, untuk ibu bapa ini bertindak balas dan apa yang perlu mereka fikirkan dan lakukan untuk anak-anak mereka dan untuk mengawal juga emosi diri sendiri supaya mereka dapat berfikir dan membuat keputusan dengan tepat. Betul. Macam tadi panjang lebar kita dah terangkan hmm. tentang anxiety, stress hmm. dan saya faham ibu bapa di luar sana memang akan rasa risau, gundah-gundah gelana ha. perasaan tu ya. Apa bila memikirkan nak hantar anak ni pergi sekolah tapi kalau tak hantar nanti anak tertinggal mm -hmm. jadi apakah peranan mereka um, peranan ibu bapa kalau anak-anak di sekolah anda, saya rasa uh, kementerian juga tidak melarang mm -hmm. sekiranya uh, berasa um, cemas ataupun berasa tidak selesa mm -hmm. uh, boleh tinggalkan, boleh menulis uh, kepada sekolah dan maklumkan sekolah mm -hmm. saya rasa itu bukan lagi satu uh, orang tu, uh, sekolah sekarang pun dah lebih uh, memahami dan lebih lenient in that sense, mm -hmm. tapi ada juga segelintir ibu bapa, seteruk utamanya mm -hmm. yang berada di sekolah berasrama penuh. Mm -hmm. Tak kira sekolah berasrama penuh dan juga MRSM maybe. Ya. Mm -hmm. So bila kita nak, saya nak tekankan di sini uh, pendekatan sekolah SBP uh, ini apabila mereka larang ibu bapa untuk berjumpa dengan anak-anak ada baiknya. Kenapa? Mm -hmm. Kerana kita nak membendung uh, wabak ini daripada menular. Mm -hmm. Cuba bayangkan kita ni expose di luar anak-anak yeah. itu memang ter, dah kuarantin lah sokak. Kuarantin mm -hmm. di sekolah. Kita faham kesan emosi kita tak ada anak-anak ni. Mm -hmm. Kita juga faham kesan emosi ibu bapa yang tak dapat jumpa anak. Mm -hmm. Tapi sikit je lagi. Sikit je lagi nak habiskan mungkin mereka sedang menduduki peperiksaan penting IGCSE mm -hmm. ataupun SPM tak lama lagi. Mm -hmm. Dan kita juga kena patuh. Itulah yang saya rasakan bahawa ibu bapa kena faham role yang mereka mainkan. Mm -hmm. Dan juga anak-anak kita sebenarnya ni anak-anak yang hebat. Mm -hmm. Mereka ni telah kita kan sentiasa ada motivasikan anak-anak kita. Mm -hmm. Dan kita ada teknologi sekarang ni kita boleh call anak-anak Hmm. ada juga sekolah yang membenarkan anak-anak membawa ni saya bercakap tentang sekolah asrama penuh ya hmm. yang membawa phone okay. uh, yang boleh uh, phone uh, video call hmm. jadi video call dan terangkan kepada anak-anak kenapa ini berlaku hmm. satu lagi kita juga uh, macam saya kata tadi anak-anak kita ni sebenarnya hebat bila kita dedahkan mereka uh, dengan keputusan kita bagi mereka membuat keputusan contohnya kita kena tinggal barang berat di guard mm -mm. house yeah. Takkan kita nak suruh uh, pak cik guard pula pergi hantar ke anak kita jadi mm -hmm. kita sebenarnya membantu anak-anak kita menguatkan daripada segi life skills mereka daripada segi membuat keputusan macam mana nak menyelesaikan isu dan masalah mm -hmm. Instead of masih kalau boleh nak hantar mm -hmm. barang tu terus ke dalam asrama cuba fikirkan bagaimana kita juga memainkan peranan kita untuk sama-sama uh, memendung wabak ini sekiranya kita tak tahu yang kita ni sebenarnya ter ya mm. tapi sekiranya ini berlaku apa kesan kepada sekolah mm. mungkin sekolah terpaksa ditutup jadi apa yang telah dilaksanakan itu adalah yang terbaik mm. untuk anak-anak jadi saya harap yang di luasan itu sama-sama uh, mengambil uh, tanggungjawab uh, ini tanggungjawab samalah mm. ya yeah? mm. mungkin doktor dalam kesempatan yang ada ini mungkin boleh uh, terangkan apa antara langkah-langkah bagi mengurangkan impak psikologikal khususnya bagi pihak yang berada di negeri Sabah yang sekarang ini telah sedang menjalani tempoh PKPD dan PKPB dan juga khususnya buat seluruh rakyat Malaysia. Okey, um, saya ingin menerangkan uh, sedikitlah. Saya ingin uh, apa tu orang kata macam saya kata tadi tu kita telah melalui ini terdahulu dan uh, semua rata-rata kita telah bantu untuk melandaikan curve tu mm -hmm. ataupun flatten the curve. So that is orang kata apa sangat bagus kita memang seorang rakyat apa tu, apa uh, apa kita kata kita rakyat yang sangat Um, mendengar um, apa yang kerajaan sarankan memang kita ikut. Cuma di sini kita kena faham bahawa kita apa itu uh, kesejahteraan psikologi. Hmm. Kita kena faham bahawa ini adalah untuk kebaikan diri kita. Dan apabila kita faham tanggungjawab ini, bila kita berdisiplin dan mungkin oh, penularan uh, penularan wabak ini dapat dikekang. Disiplin ini sangat penting But... ya. Yeah? Dan uh, like I said sama-sama kita memainkan tanggungjawab peranan kerana kita now work as a team. Hmm. We are now the team ialah together everyone achieves more. Hmm. Hmm. Baik, terima kasih Dr Azmawati Muhammad Noor merupakan pencarah kanan dan kaunselor berdaftar dari Fakulti Pendidikan Universiti Malaya bersama dengan kami hari ini psikologi kita sangat penting untuk kita kendalikan bukan saja kawalan kendiri tetapi kawalan emosi untuk kita berhadapan dengan pelbagai cabaran. Terima kasih sekali lagi Dr.